Siap. Awal betul. Assalamualaikum. Hei, mana orang dia ni? Hei, kau ni. Awal betul kau sampai ni. Belum lagi masalah. Awal. Oh ya, sebab kau awal, mari. Kau tolong beri rapor dulu. Orang masak ni. Okey lah. Kenapa lah kau awal? Tolong. Nampak awal betul. Mau sambung lagi masak ni. Pak, mana kau? Sini lah. Jadi, apa kita mau masak ni? Apa kau masak ni? I got a bad feeling about this. Jangan lupa subscribe. Share, like, thumbs up. My name is Jeff. Okay. Timing kami datang. Tapi kalau saya tidak datang, memang tidak start juga lah, Rowan. Memang bosku. Mengantuk bosku menunggu. Kenapa mengantuk? Awal datang. Aduh, timing mesti ngam. Takut jalan jong kami, Rowan. Okay, kita start. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban nar. Bos. Alah, habis ya. Enggak apa-apa, aku datang untuk makan ya, Bun. Hah? Mana boleh macam tu, alah. Hei. Jangan duri wah. Janganlah pukul.